peniaga di Pasar Raja Bot Kuala Lumpur yang lebih dikenali sebagai Pasar Cokit Lega apabila Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL membenarkan mereka beroperasi semula. Rata-rata mereka bersemangat untuk memulakan perniagaan selepas berehat panjang sepanjang penutupan operasi akibat penularan wabak COVID-19. Pemerhatian wartawan mendapati petugas DBKL bersama polis dan rela mengawasi kawasan pasar berkenaan manakala ruangan sayur serta buah-buahan masih belum beroperasi. Pada 31 Mei, portal melaporkan Pasar Raja Bot dibenarkan beroperasi semula bermula 6 pagi hingga 2 petang.